بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لسان يفقهوا قولي أما بعد الحمد لله setinggi syukur pada Allah Salawat dan kepada Rasulullah صلى الله Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sambung pengajian sirah Tajuk pada malam ini mengenai Rundingan dan tawaran Tajuk yang lepas Kita dah bincang mengenai Penyiksaan Apabila orang-orang Quraisy mula melihat gerakan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berjaya dipatahkan yang mana orang Quraisy pujuk dan nasihat kepada pot darul Rasulullah iaitu Abu Talib pujuk Abu Talib supaya nasihatkan pada anak saudara hentikan dakwah Abu Talib panggil Rasulullah wahai Muhammad kaum aku dah royak dah minta kamu berhenti wahai pak saudara Pak saudara bagi bulan tangan kanan mat, Matahari tangan kiri nak minta aku hentikan kerja aku sekarang aku takkan buat demikian wahai puas saudara. Lalu orang Quraisy bila tak berjaya memujuk Abu Talib mereka mula menggunakan kekerasan. Tujuan kekerasan ini sebenarnya dua tujuan. Pertama nak menakutkan orang-orang yang akan nak, nak ikut Rasulullah pertama nak jadikan Rasulullah ni jadi bimbang kalau mau buat kerja macam ni menyebabkan akan ada orang yang kena siksaan nanti. Walau bagaimanapun, siksaan-siksaan yang telah diberikan oleh orang-orang Quraisy tidak mematahkan orang-orang yang telah mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita tengok bilamana orang-orang Islam tidak patah semangat menjadi pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang Quraisy menggunakan pendekatan yang lain iaitu dengan pendekatan berbincang jadi mari kita tengok bagaimana orang-orang Quraisy mengadakan rundingan dan tawaran dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Menurut apa yang diceritakan oleh Ibnu Hisham daripada Ibn Ishaq bahawa satu masa Utbah bin Rabi'ah salah seorang pembesar Quraisy yang bijak dan jauh pandangannya telah menawarkan kepada Quraisy dengan katanya wahai sekalian orang Quraisy mahukan kamu sekiranya aku pergi bertemu Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menawarkan beberapa tawaran semoga beliau menerimanya dengan demikian kita tidak lagi terancam dengan seruan agama mereka agama baru itu. Jadi dia volunteer supaya dia jadi wakil orang Quraisy supaya dia pergi pujuk Muhammad. Mereka pun sebelah suara bersetuju dengan pandangan Utbah tadi. Memang benar dan tepat sekali pandangan saudara itu dan jalankan dengan segera. Dengan tidak membuang masa utbah pun sampailah di rumah Rasulullah dan disambut baik oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utbah pun membuka hasrat hati dan kaumnya. Wahai anak saudaraku. Sebagaimana kita ketahui bersama bahawa engkau telah saudara sedaging dengan kami berasal daripada keturunan dan baka yang mulia dan seperti yang diketahui ramai bahawa engkau telah membawa ajaran baru memecahkan kaum kita di samping engkau telah memperolok-olokkan dan memperbodohkan penyembahan berhala maukah sekiranya aku tawarkan beberapa perkara semoga engkau dapat menerima sebahagian darinya maka Rasulullah pun bertanya berkata kepadanya katakanlah wahai Abul Walid saya cuba mendengarnya berkatalah Utbah Sekiranya tujuanmu membawa agama baru ini untuk mendapatkan harta kekayaan maka kami akan kumpulkan harta-harta kami untuk kamu sehingga kamu menjadi orang yang paling paling kaya raya. Sekiranya engkau bermaksud untuk mendapatkan kemuliaan maka kami sekan bila-bila masa melantik engkau menjadi ketua kami. Sekiranya engkau ingin menjadi raja yang demikian pun kami bersedia untuk menabalkan engkau sebagai raja kami. Dan sekiranya tawaran tadi engkau tolak mentah-mentah maka tak akhir sekali kami bersedia membelanjakan harta kekayaan kami untuk mencari mencari tabib untuk merawat engkau sehingga sembuh. Setelah itu baginda pun berkata, "Apakah sudah habis segala hasrat yang engkau ingin curahkan itu?" Ya. Maka sambunglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membacakan beberapa potong ayat Al-Quranul Karim. Bismillahirrahmanirrahim Hamim Tanzilum minarrahmanirrahim Kitab nufusilat ayatuhu Qur'anan Arabiyan liqawmi ya'lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni tuan Cara dia nukirkan ayat Al-Quran pun kena pada tempat dan waktu dia. Bila Rasulullah bacakan ayat ni. Hamim diturunkan dari Tuhan Maha Pemurah lagi Maha Penyayang kitab yang menjelaskan ayat-ayat dalam bahasa Arab untuk kaum yang mengetahui jadi Uthbah bin Rabi'ah ni siapa dia dia ni seorang penyair Arab maknanya kalau sebut penyair ni orang ahli bahasa ahli bahasa ni orang berilmu dia nak jadi penyair bukan barang-barang dia kena orang ada pengalaman, orang pandai. Kalau kita kak, nak jadi penyajak kena pandai kosakata bahasa Melayu. Nak supaya rima akhir itu sama dengan perkataan-perkataan ha, sebelumnya. Jadi Rasulullah baca ayat Tuju kena atas kepala kepada Utbah bin Rabi'ah. Iaitulah Rasulullah kata kitab yang mana menjelaskan ayat-ayat dalam bahasa Arab bahkan ayat yang diturunkan ini untuk kaum yang mengetahuinya makna kata ayat-ayat dalam kitab ni orang Arab bila baca boleh faham lalu baginda menyambung ayatnya lagi basyiraw wa nadhira fa'aradha aksaruhum fahum la yasmaun Iaitulah yang membawa berita gembira dan membawa peringatan Tetapi kebanyakannya mereka berpaling tidak mahu mendengar Dengar macam ni Utubah ni Dengar boleh-boleh Apa lagi bunyi ayat dia Sampailah tuan puan ayat yang disambung oleh baginda Rasulullah sampai ke ayat 13 dan ayat 13 inilah yang telah menyebabkan Utbah terkejut besar. Apa bunyi ayat dia? Fa'arid a'radu fakul anzar tukum misla sa'i qati adi wa samud. Jika mereka berpaling maka takut, maka katakanlah aku telah memperingatkan kamu dengan petir seperti yang telah ditimpakan kepada kaum Ad dan kaum Samud. Bila dengar baginda Rasulullah baca ayat ini. Utbah pun menutup mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tangannya memohon supaya berhenti meneruskan bacaan kerana terpaku dengan ayat yang berbunyi ugutan itu. Dengar perkataan Saiqata. Iaitulah peti yang telah Allah telah pernah menghukum kaum Ad dan kaum Sam. Jadi orang Arab ni patah demi patah, patah demi patah ayat ni dia faham maksud dia kalau baca kat kita baca simpatah lalu ayat Quran tak nampak lagi benda apa hok baca ni tak nampak jadi bila dia baca terus dia potong ditutup mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana dia faham ayat-ayat yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ini bukan kata-kata orang ini bukan ayat-ayat yang disusun seperti punya eh punya eh lalu Utbah pun kembali kepada sahabat-sahabatnya lalu dia pun ditanya bagaimana perkhabarannya jawab Utbah demi sesungguhnya belum pernah aku dengar lagi sesuatu seperti mana aku dengar pada hari ini ianya bukan syair bukan jampi bukan seloka bukan sihir dan juga bukan gurindam wahai kaum Quraisy sekalian dengarlah kata-kataku ini Berilah peluang kepada Muhammad Biarkanlah dengan usahanya itu Demi Tuhan sesungguhnya api aku dengar tadi adalah satu berita yang teristimewa Andai kata apa yang digambarkan oleh Muhammad terhempap ke atas kamu Maka tiada ada orang lain Hanya Muhammad sahaja yang boleh melepaskan kamu Dan andai kata Muhammad boleh menonjol daripada kalangan bangsa Arab Maka percayalah bahawa kekuasaan kamu dan kemegahannya adalah kemegahan kamu juga jadi Utubah ni serenda Bila dengar ayat-ayat tadi Muhammad ni dah memang bukan manusia biasa dah Level dia ni bukan level kita dah Level punya ayat yang biasa-biasa ni Apa yang dibawa oleh Muhammad ni Benar-benar berita besar Utubah mengaku dah Lalu jawab mereka Demi sesungguhnya engkau pun juga telah diperdaya oleh Muhammad dengan kelancaran lidahnya. Jawab Utbah pula Apa yang aku katakan tadi adalah pendapatku tentang Muhammad dan pendapat kamu Terselahlah pada kamu sekalian Tak apa Peristiwa Nak memujuk Muhammad ni Nak memujuk baginda Rasulullah ni Nak tawa menawa ni Bukda habis takat ni Kalau tadi Kisah Utbah seorang diri Episod yang berikutnya orang Quraisy hantar lagi rombongan yang berikutnya. Jadi rombongan yang berikutnya apa dia? Ibnu Katsir serta perawi yang lain menceritakan beberapa orang musyrik termasuk di antaranya adalah Al Walid bin Mughirah dan Al As bin Wa'il datang menemui baginda Rasulullah dan menawarkan kepada baginda untuk menyerahkan wang kekayaan mereka kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga menjadi orang yang paling kaya raya tadi Uthabah ni baru penyakit eh? penyakit ni pandai cakap pandai nak berbincang kali ni adalah Al-Walid bin Mughirah dan Wail siapa mereka ni dua orang ni adalah Jutawah kalau sebelumnya Uthabah ni yang diroyak nak jadi orang-orang paling kaya kami beri kopo banyak-banyak pitik boleh jadi Muhammad tak percaya pada Uthabah boleh jadi Utbah ni dah dia bukan orang kaya. Kali ini orang Quraisy hantar wakil yang memang betul-betul orang kaya. Boleh jadi Muhammad Caya. Ha. Jadi hantar jutawan tuan-tuan. Lalu bila dia hantar jutawan macam ni. Baginda sallallahu alaihi wasallam menolak mentah-mentah tawaran mereka. Nak bagi piti, nak minta Rasulullah tinggalkan kerja dakwah yang dia buat bagi dia tolak mentah-mentah. Lalu mereka pun tawar lagi. Kalau demikian tawaran terakhir mereka supaya Muhammad bertolak ansur sehari menyembah berhala dan hari yang lain pula mereka beramai-ramai menyembah Tuhan Nabi Muhammad tetapi tawaran ini ditolak oleh Rasulullah Lalu turunlah ayat Al-Quran ha, Bila Rasul tak mboh ni jadi orang paling kaya Ginilah wahai Muhammad no, dok. Hari ini kami sembah Tuhan kamu Besok pula kami akan sembah Tuhan kami Kita pakai gile-gile Bawa adik Lalu tawaran ini menyebabkan turunlah ayat Al-Quran yang semua kita baca tuan-tuan. Kull ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ah ha, ni surah al-kafirun ni turun sempena daripada peristiwa tawa menawwah yang telah dilakukan oleh orang Quraisy ini. Ok oh, ni rombongan kedua. Rombongan yang ketiga. Mana kata rombongan pertama gagal, rombongan kedua gagal, rombongan yang ketiga datang lagi. Iaitulah pembesar-pembesar Quraisy tidak berputus asa dengan usaha mereka. Sekali lagi mereka datang beramai-ramai menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengemukakan kepada baginda apa yang telah ditawarkan oleh Utbah bin Rabi'ah dulu menawarkan kepadanya untuk memegang jawatan sebagai penganjur bahasa Arab kekayaan dan mengemukakan persediaan dan kesanggupan mereka untuk mencari dukun sekiranya Muhammad ini dirasuk oleh jin atau syaitan kerana menolak tawaran mereka ini. Baik. Terik ini. Boleh jadi Muhammad dok yakin. Hantar utusan boleh jadi dok yakin. Hantar orang yang kayu jutawan pun boleh jadi Muhammad dok berapa dok yakin lagi. Terik ini kita pakat pergi ramai-ramai rumah ramai, Rasulullah. Rombongan. Betul-betul nak lantik Muhammad jadi ketua asalkan muda awak kerja dakwah mu sekarang. Ramai-ramai hantar. Ramai-ramai jadi pakai ibaratnya beripu depan rumah Rasulullah ni. Nak betul-betul menawarkan pada Rasulullah jadi ketua. Tuan-tuan, inilah bersungguhnya usaha-usaha yang pernah dilakukan oleh orang Quraisy. Supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hentikan dakwah yang telah dilakukan oleh beliau. Lalu semuanya ini dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya aku ini tidak ada kena mengena apa yang kamu suarakan tadi. Segala apa yang aku bawa ini bukan dengan bertujuan mencari harta kekayaan, pangkat dan kekuasaan. Tetapi Tuhan telah mengutuskan aku untuk kamu sekalian. Di samping itu diturunkan kitab suci Al-Quran Dan Tuhan telah menyuruh aku menyampaikan berita yang menakutkan dan mengembirakan Kewajipanku semata-mata menyampaikan apa yang telah dipertanggungjawabkan ke atasku Sekiranya kamu terima maka itulah habuan untuk kamu di dunia dan di hari akhirat Dan kalaulah kamu tolak Tidak ada yang lain hanya bersabarlah saja sehingga Tuhan menjatuhkan hukumannya di antara aku dan kamu sekalian. Lalu bila Rasulullah tawak, tolak belaka tawaran-tawaran ni Tuan Puan. Orang Mekah pun putus asa dah lah. Orang Mekah putus asa. Dan orang Mekah pun akhirnya menggunakan kaedah yang berikutnya. Hak episod yang kita akan sambung yang akan datang. Iaitulah dengan cara memulaukan Rasulullah orang Islam dan juga anak beranak Rasulullah Bani Hashim dan Bani Abdul Manaf yang bukan Islam tapi melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pemelawang ni tau bukan pemelawang sehari dua bukan seminggu dua bukan sebulan dua tetapi pemulawang tiga tahun yang telah menyebabkan para sahabat dan juga anak beranak Rasulullah hidup dalam keadaan kebuluran. Jadi itu kita akan sambung pertemuan yang akan datang. mari kita tengok apakah pengajaran yang kita boleh ambil daripada kisah yang kita bincangkan tadi. Di sini terdapat beberapa tanda. Tanda yang pertama mempamerkan kepada kita sejauh manakah keaslian dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mendedahkan satu perkara tentang tujuan dan norma-norma suci yang ditujukan ke arahnya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbanding dengan tujuan orang yang pernah dilaung-laungkan oleh pendukung ajaran-ajaran agama lain. Apakah Rasulullah ini tetap seperti manusia yang mengandung maksud ada udang di sebalik batu? Apakah dakwahnya sekadar menjadi batulan catan kepada kekuasaan dan kekayaan? Apakah dakwahnya juga bertujuan mencapai taraf ke arah yang lebih tinggi apakah dakwahnya adalah manifestasi suara batin yang telah mengalami masalah penyakit tuan-tuan pengarang -tuan, buku ni datangkan pertanyaan-pertanyaan pada kita jadi tuan-tuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kalau dia nak jadi orang kaya raya mudah doa lalu bagi dia Mudah doa lalu nak jadi paling kaya. Berdoa sekali, ting Allah boleh buat jadi paling kaya. Contoh sama macam siapa? Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman minta kepada Allah untuk jadi pemerintah. Sekilip mata Allah jadikan dia bukan sekadar ngetah manusia tapi ngetah jin. Ngetah haiwan. Jadi orang yang paling agung, paling besar, paling hebat atas dunia. Tak ada orang boleh canggah dia. Mudah tak bagi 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 Rasulullah? Mudah. Sebagaimana Nabi Sulaiman alaihi salam. Segala benda atas dunia ini adalah di bawah kekuasaan dia. Jadi tuan puan nak menandakan kepada kita apa yang telah dibawa oleh baginda Rasulullah ni betul-betul berbentuk satu benda yang ikhlas. Benda mana tak ada tujuan lain. Dia terbibik daripada hati murni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ambil contoh mudahlah. Mengenai kisah pernikahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha tu kita dah bincang yang lepas. Betapa Rasulullah ni hati budi dia bersih doa lalu dia kahwin dengan seorang janda berusia 40 tahun Dia saat usia dia 25 tahun Sehinggalah usia Khatijah ni Mencecah usia yang dah menepuh Yang tak boleh beranak dah Baginda Rasulullah ni masih kekal lagi Hidup rumah tangga dengan Khatijah Padahal tabiat masyarakat Arab pada zaman itu menjadi satu benda biasa, satu benda yang tak ada rasa pelik dalam kalangan masyarakat supaya Mung ada perempuan nombor dua, nombor tiga, nombor empat, nombor lima, nombor enam, nombor tujuh. Bahkan perempuan simpanan. Bahkan kamu boleh beli seberapa banyak hamba perempuan yang kamu nak. Untuk kamu hidup dalam keadaan rumah tangga kamu. Tak ada benda pelik dalam masyarakat Arab. Dan bahkan Rasulullah ni dah menjadi seorang bangsawan. Kerana dia adalah seorang peniaga. Tak ada benda pelik bagi masyarakat pada hidup zaman tu. Tapi Rasulullah ni mempamerkan bagaimana. Kehidupan dia sebagai anak muda Berterusan je dengan Khatijah binti Khalid tanpa memikirkan nak memuahkan hawa nafsu dia. Nak rayaknya di situ dah mempamerkan sifat hati budi murni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha tu kita ukur dari sudut jasmani baru. Kita ukur dari sudut kehendak jasmani ni. Bagaimana kisah cinta dia dengan Khatijah binti Khalid tak ada tujuan benda-benda lain. Tak, tak ada tujuan udang di sebalik batu begitu juga lah bila baginda nak bawa Islam baginda tidak menyimpang hasrat besok-besok aku dah ramah awak-awak dah ramah pengikut bolehlah buat rumah mahligah besar-besar bolehlah kalau aku hidup dengan harta pitih yang banyak kerana ramahnya pengikut jadi di sini tuan puan mari kita tengok betapa murninya kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah pernah meriwayatkan dalam Bukhari katanya Rasulullah telah wafat dan tidak ada satu pun yang boleh dimakan oleh orang yang hidup Hanyalah sebahagian roti Aku makan separuh daripadanya sehingga tinggal Begitu lama Tak apa tengoklah Hak ni Aisyah riwayat Jadi Aisyah ni Rasulullah mati atas riba dia matinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan apa dalam keadaan yang makanan yang tersiksa dalam rumah dia hanyalah roti kerak separuh ibarat kita ni hok roti kerak hok kita cecah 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 air kopi no roti kerak roti kerak tu je tinggal dalam dapur rumah ini kisah benar kisah rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. tuan puan padahal tiap kali berlaku mana-mana peperangan Rasulullah dia dapat bahagian dia. Rapasa perang untuk hanya bahagian dia. Sebelum dipecahkan kepada para sahabat radhiyallahu anhum dapat bahagian dia. Dan kalau nak ambil bahagian dia ni dan Rasulullah pegang bahagian dia ni kalau nak kira orang yang kaya Rasulullah lah orang yang paling kaya dibanding para sahabat tetapi sekejap je baginda pegang hak dia dia pun eceh, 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 eceh semula bagi-bagi semula jadi orang miskin semula jadi matinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan kalau kita gak boleh jadi ada lagi gandung ada lagi susu. Ada lagi berah yang kita simpan. Ada lagi duit simpanan dalam bank yang kita simpan. Ada lagi tanah dua tiga keping gerang yang kita ada. Ada lagi rumah yang kita ada. Diruayakan oleh Abdullah bin Mas'ud satu hari. Dia nak pergi jumpa Rasulullah. Masuk rumah Rasulullah ni. Rumah Rasulullah kan tepi masjid Nabawi tu je tempat dia mati sekarang ni dikuburkan Rasulullah. Jadi Abdullah bin Mas'ud tengok bila baginda bangun daripada tempat tidur dia, bangun tempat tidur dia. Abdullah pun tengoklah belakang Rasulullah ni bidang bekah macam kita tidur atas tikok kuang. Bekahlah petok-petok bedang atas belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Abdullah pun katanyalah pada Rasulullah wahai Rasulullah macam ni kamu tidur. Nak ke tidak wahai Rasulullah, kami sediakan tempat tidur yang lebih selesa pada kamu. Tak payahlah tidur tempat macam ni lagi. Apa jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada Abdullah bin Mas'ud? Katanya, wahai Abdullah Ibarat aku hidup atas dunia ni Ibarat aku dalam satu perjalanan Daripada satu tempat nak pergi ke satu tempat. Lalu aku pun dalam perjalanan ini, aku pun berehat sekejap di bawah pohon. Dan berehat bawah pohon itulah kehidupan aku. Lepas berehat sekejap, aku pun sambung semula perjalanan. Nak no, royaknya tanpa. Macam kita singgah RAA dekat gambang, dekat mana. Sekejap je kita rehat dan begitulah sekejapnya kehidupan kita atas dunia ni. Tak lama pun. Buang kodoh hajat kecil, berok, makan, minum, sambung semula kehidupan. Ibaratnya kita hidup sekejap atas dunia ni, mati kat gig, eh sambung mula kehidupan yang lebih panjang. Kehidupan di alam barzah. Duduk alam kubur, na'udzubillah, berapa ratus ribu tahun lamanya, kaum Nabi Adam dah duduk dalam alam barzah. Kaum Nabi Idris duduk alam barzah. Kita kaginya sebelum Allah bangkitkan daripada masyar Duduk alam barzah dulu Entah berapa ribu tahun kita akan duduk diseksa oleh malaikat Lamanya kehidupan kita sebenarnya Jadi kehidupan 50 tahun atau dunia 60 tahun atau dunia Sekejap saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan puan. Dia dia kau ya, tak mahu jadi orang kaya kan dan dipamerkan dengan jelas dalam kehidupan Rasulullah begitulah kehidupannya. Jadi bukannya cakap mulut saja. Memang dia betul-betul buat. Aisyah sampaikan dia cerita kisah rumah tangga dia tak ada berah, tak ada apa yang Rasulullah tinggal. Tak ada benda satu. Dalam hadis yang lain pula Aisyah Anas meriwayatkan, Anas ni tuan puan siapa dia? Pembantu peribadi Rasulullah. Anas ni sahabat dia lah sahabat dia lah khadam kepada Rasulullah maknanya dalam kehidupan rumah tangga Rasulullah Anas orang yang banyak tahu. Ha. Anas meriwayatkan belum pernah Rasulullah memakan di hadapan talam hinggalah baginda wafat dan tidak pernah memakan roti yang baik sehinggalah baginda wafat. Istilah talam ni maksud dia di atas hidangan yang ada banyak jenis lauk pauk jadi anah karya <coughs> Rasulullah ni tak pernah mengadap hidangan hak banyak jenis kare dah kita berapa banyak dah makan tu apa banyak sangat kita ni dah lah kita ni macam-macam benda lauk pauk kita boleh pilih anah royak tadi apa Rasulullah tak pernah makan roti hak molek. Makna kata hak lembut. Macam kita buat macam-macam roti hak sedap. Gardenia baik, hak duduk kedai baik kiri pun baik, sedapnya roti kita. Dibandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibarat kita ni makan roti kerah kita itulah cecah-cecah air kopi. Jadi mungkinlah kehidupan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memang betul-betul Rasulullah tak kata saja. Malahan cara Rasulullah hidup dan sederhana ini sama ada pakaian, makanan atau alat kelengkapan rumah baginda. Yang mana baginda hanya tidur di atas tekor anyaman saja dan belum pernah meletak tubuhnya di atas hamparan yang lembut-lembut. Pernah satu hari isteri-isterinya termasuk Aisyah datang beramai-ramai menemui baginda untuk mengadu tentang kemiskinan yang mereka rasai di samping memohon tambahan belanja rumah untuk membeli alat-alat kelengkapan persiapan dan pakaian agar mereka tidak kurang ataupun sekurang-kurangnya sama seperti perempuan sahabat. Ini menarik kisah rumah tangga ni, menarik. Pernah tuan puan isteri-isteri ini -isteri bermesyuarah. Bincang sama-sama mereka. Jadi bincang-bincang ni. Aisyah tak terlibat dalam perbincangan ni. Apa topik perbincangan? Topik perbincangannya mereka badi Eh, dapur kita ni tak apa banyak barang-barang kakak. Tak kicap tak ada, soto tomato tak ada, Lada kisah tak ada Ibarat kata Tak berapa banyak barang dapur kita ni Hau seorang ni pula samalah. Rumah aku pun puyuk ni tak ada Kuali ni tak ada Apa segala tak ada Jadi hasil perbincangannya Sepakatlah mereka berbincang Untuk Rakyat pada Rasulullah Boleh ke tidak Untuk Kamu tambah pitih belanja Rumah kita masing-masing nah, Ni kan ramai isteri ni jadi tuan puan ibaratnya ni Masjid Nabawi. Tak. No. Di tepi Masjid Nabawi ini rumah isteri ni, ini rumah isteri ni, ini rumah isteri ni, ini rumah isteri ni. ni. Ha. Kadang-kadang rumah tangi Rasulullah dia macam tu. Dia macam bilik-bilik bilik-bilik bilik di sekeliling Masjid Nabawi. Cuma nya dak gamak nak pergi royak direct kat Rasulullah. Mereka pun cari Aisyah. Sebab dalam ramai-ramai ni Aisyah lah paling manja dengan Rasulullah. Gilah ngepek dekat Aisyah. Aisyah ni pun sebab salah awalnya. Tapi apa kan daya? Royak jugaklah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Aisyah cerita satu demi satu apa yang telah diadukan oleh para isteri-isteri dia, tuan puan, apa jadi? Rasulullah terpegung dengan penuh kemarahan dan sepatah pun tidak dijawab oleh Rasulullah. Mila Aisyah cerita pop pek pop pek pop pek. Jadi rosoh kejuk, mari kejuk. Mari kejuk dan tak jawab apa-apa. Sehinggalah turunnya ayat Al-Quranul Karim. A'uz billahi rajim. Ya ayuhan nabi. kulli azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya Wazina taha fata'alai na'umatta'kunna wa usahrihkunna sara'an jamilah. Dengar ayat ni tau macam ibarat kena petih. Apa bunyi masuk dia? Hai Nabi. Katakanlah kepada isteri-isterimu. Jika kamu sekalian mengingini kehidupan dunia dan segala perhiasannya. Maka merilah supaya aku berikan kepada kamu mut'ah dan aku ceraikan kamu dengan cara yang baik Dan jika kamu sekalian menghendaki keradaan Allah dan Rasul Serta kesenangan di hari akhirat Maka sesungguhnya Allah menyediakan bagi sesiapa yang berbuat baik Di antara kamu pahala yang besar Allah Hai. Ini amaran daripada Allah Bukan daripada mulut Rasulullah ni. Pah, Bagaimana macam kena petih Allah tegur rumah tangga Rasulullah. Allah tegur isteri-isteri Rasulullah. Kalau kamu nak perhiasan dunia, lebih baik wahai Muhammad mewayak pada isteri kamu, aku muka'ahkan kamu. Ini penceraian. Penceraian dengan cara dalam banyak-banyak penceraian, muta'ah ini yang paling baik. Iaitulah juga ha, bicara comel, mungkin ada dok sefahamah apa, dok boleh duduk-duduk serumah dah, bicara boleh. Uh, mu nak teruskan kehidupan kamu, aku nak teruskan kehidupan aku. Macam ni lah. aku cegahkan kamu dengan aku beri hadiah pada kamu. Mau ambil rumah ni seti. Ha, ni muta'ah panggil. Mu ambil pitih RM50,000. Ha, tu muta'ah. Baik. Jadinya kalau kamu nak perhiasan dunia, baik mu ceraikan mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila dengar ayat ni tuan puan menyebabkan para isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertaubatlah minta maaf. Jadi di sini nak, nak menunjukkan kepada kita tuan-tuan bagaimana sebenarnya betapa murninya kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia juang, dia berjuang, dia berjuang, dia berjuang kalau nak jadi orang paling kaya, lama dah baginda jadi orang yang paling kaya. Tetapi sampai ke sudah Terutamanya ketika berlakunya perang Hunain antara Puak Sakif dan Bani Puak Hawazin. Hak lah rapasan perang yang paling banyak yang pernah diperoleh. Baginda hadiahkan 100 ekor unta, 100 ekor unta, 100 ekor unta. Daripada hasil ghanimah, baginda pun dapat bagi yang dia. Kalau kira dapat ni, Allah kaya raya, tak payah memikir satu dah. Tetapi baginda dah hidup dia tuan puan. Hidup dia bukan kerana kekayaan. Tetapi nak ajak orang kepada Islam. Pengajaran yang kedua. Menggariskan kepada kita titik-titik dan perenggang yang telah dipegang oleh Rasulullah. Apakah boleh mengikut sebarang polisi untuk menjalankan dakwah Islamiah? Apakah Tuhan memberi peluang untuk memilih satu jalan? asalkan boleh sampai ke matlamat suci dengan erti kata tujuan mengharuskan sasaran. Tuan puan. Ha oh, ni masuk dia. Boleh ke tidak? Demi mencapai kemenangan Islam kita guna kaedah matlamat halakan cara. Masuk matlamat halakan cara ni kita gunalah apa jua kaedah untuk kita sampaikan matlamat kita. Wa'imah kaedah ni harus Wa imma kaedah ni halal Wa imma kaedah ini haram Biarlah haram pun Kita gomor lagi lah ha, Jadi di sini Baginda Rasulullah SAW tunjukkan Pada kita tuan puan Tidak demikian Sebenarnya syariah Islamiah telah pun menyediakan jalan-jalan dan cara seperti mana yang telah disediakan tujuan dan matlamat. Engkau tidak boleh mengambil sebarang jarang untuk mencapai matlamat kecuali jalannya dan mengikut jalan dan liku-liku yang telah digariskan. Segala hikmah dan polisi dalam dakwah Islaminya di dalam bentuk dan bingkai yang telah dirumuskan dalam kehidupan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya itulah hasil daripada kerja yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa dia kesan dia tampak? Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan kaedah matlamat menghalakan cara, kesang dia. Rasulullah akan ramainya pengikut-pengikut yang hanya nak cari nak dapatkan kesempatan. Betul ke tidak? Andai kata wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah Rasulullah ni hanya dikelilingi oleh orang-orang yang nak ambil kesempatan. Allah Ta'ala Pegang besar pada sahabat Radiyallahu anhu Mari kita ambil iktibar Ketika wafat Rasulullah kecohlah penduduk Madinah Yang mana penduduk Madinah ni Ada tiga puak Orang Asar Itulah penduduk Asar Madinah Orang Muhajirin penduduk yang mari daripada Mekah Dan juga orang Yahudi yang setia dengan Rasulullah Jadinya bila wafat Rasulullah ni ramai lah yang sedih. Cumanya bulan-bulan wafat ni terdengarlah berita orang-orang ansar tengah adakan mesyuarat penting. Mesyuarat ni untuk bincangkan siapakah yang bakal menggantikan posisi Rasulullah menjadi ketua umat Islam. Asudah. dok dan dok dan Baru je mati sibuk nak mesyuarat dah jadinya menyebabkan Abu Bakar dan juga Umar radhiyallahu anhum ambil keputusan jenazah Rasulullah diuruskan oleh keluarga Rasulullah Osman bin Affan Ali kamallahu wajh Fadl bin Abbas dan lain-lain jadi bergegaslah Umar dan juga Abu Bakar pergi dan bertemulah mereka di Saqifah Bani Sa'adah Sakifah Bani Sa'idah ni tuan puan, kau tuan puan ada rezeki sampai ke sana di pintu 15. Tak Masjid Nabawi tu dia ada nombor-nombor pintu di pintu 15. Bila Abu Bakar dan Umar sampai ke sana, apa benda ni? Ah ha, kami dah buat keputusan dah, kata orang Asar. Iaitulah kami dah melantik Sa'ad bin Ubadah menjadi pemimpin kita semua. Dah dapat keputusan. Bila macam ni, Umar pun kata, kamu dengar ke tidak sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al a'immatu min kurash ketua mestilah datangnya daripada orang-orang kurash -orang jadi orang ansar ni kalau betul lah orang ansar ini adalah orang-orang yang pada pada awalnya nak jenih nak ambil kesempatan Walaupun dah mendengar ucapan yang telah diucapkan oleh Umar tadi. Boleh jadi naik tocang. Eh. Tak betul orang murayak tadi. Kamilah yang tolong Islam. Yang menangkan Islam. Ah, ha, Boleh jadi hujah macam tu tuan puan. Naik tocang. Tapi tidak. Orang asal ni bila dengar ayat-ayat. Bila dengar kata-kata kalam Rasulullah. Dengar dengan patuh. Abu Bakar pun sambung lagi. Adakah kamu tidak sedar? Sewaktu baginda sakit. Yang dipilih menjadi imam adalah dia. Oh, Abu Bakar, Umar pun tunggu tunjuk. Yang dipilih menjadi imam sembahyang adalah dia. Ini orangnya. Siapa dia? Abu Kufah ataupun Abu Bakar As-Siddiq. Jadi orang-orang ni pun angguk-angguk dok naik tocang, dok balah, dok dok debak, dok apa, dok pegang, dok ambil pedang, mana boleh mana boleh dok. Suasananya menjadi begitu sangat harmoni. Dengar anggo-anggo. Lalu terus datang sahabat mari berjabat tangan dengan Abu Bakar As-Siddiq untuk mengangkat bai'ah. Iaitulah nak mengangkat Abu Bakar menjadi imam kepada mereka semua, menjadi khalifah pengganti kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menandakan kepada kita tuan Puan, Hasil daripada kerja-kerja dakwah Rasulullah yang bukan nak dapatkan kekayaan yang bukan nak ada udang sebalik batu menyebabkan yang ada bersama-sama dengan Rasulullah orang yang benar-benar ikhlas. Orang yang benar-benar ikhlas. Sebab itulah ujian-ujian yang dihadapkan oleh Allah kepada para sahabat semata-mata apa? Semata-mata nak datangkan kualiti sahabat yang benar-benar ikhlas dalam perjuangan. Sebab itulah Allah jadikan peristiwa perperangan Uhud. Bila berlaku perang Uhud tu tuan puan dah nampak atas butir. Bila mana Abdullah bin Ubay bin Sahu belah-belah nak ngadak dah dengan pasukan musuh, Abdullah bin Ubay pun dengan kawan-kawan dia bukan sikit bukan sepuluh, bukan belah-belah orang lari daripada medan perang tetapi 700 orang lari daripada medan perang. Orang oh, ma tu apa? Rama tu 700 daripada jumlah para sahabat yang serama yang pada waktu itu ha, ramanya para sahabat dengan bersama kepada Rasulullah ni eh sikit tinggal. Ha, ini akibat daripada kerja-kerja jahat yang dilakukan oleh orang-orang yang tidak ikhlas tetapi hasilnya bila mana baginda benar-benar ikhlas dalam membawa agama Islam lahir generasi sahabat yang benar-benar hebat lahir generasi sahabat yang benar-benar ikhlas lahir generasi sahabat yang tak mengejar harta kekayaan ambil contoh tuan bila mana zaman Umar ibn Khattab Kerajaan Rom, Byzantine runtuh. Kerajaan Parsi di sebelah timur runtuh. Tapi belang-belang Omar menjadi pengetua, menjadi penguasa yang agung pada zaman dia. Molek-molek ada. Sewaktu Amru bin Al-As memimpin. Bukan. Sewaktu Sa'ad bin Abi Waqqas memimpin pasukan ketika berada di istana Parsi ketika dia berjaya menewaskan empayar Parsi. Molek-molek ada sahabat ni diambil mahkota raja. Mana dia? Suraqah bin Malik. Mana dia orangnya? Bukan, Warakah bin Naufal. Mana dia orangnya? Eh, buat apa cari Warakah bin Naufal ni? Rupa-rupanya, tuan-puan, para sahabat ni ingat cerita Rasulullah. Di saat Rasulullah ingin berhijrah dari kota Mekah dulu, dia sembunyi di Sur tiga hari. Lalu, mengambil jalan belakang, jalan bukit untuk menuju berhijrah ke Madinah. Dikejar oleh Warakah bin Naufal. Lalu, Warakah bin apa ni Waraka bin Nawfal tenggelam kaki kuda dia bangun balik tenggelam bangun balik tenggelam bangun balik baginda pun paling kat dia eh mu ni kerja aku sebab apa sebab Abu Jahal tawarkan 100 ekor unta piti banyak ni tapi nak ke tidak aku tawarkan kamu dengan benda yang lebih baik mu kerja 100 ekor unta aku hadiahkan pada kamu mahkota raja Parsi ha nak royak tuan puan kalau Sa'ad bin Abi Waqqah ni orang yang jenis ambil kesempatan waktu dia ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu. Eh tak payah-payah dia nak ingat pesanan Rasulullah ni. Mati dah Rasulullah. Ambil ke dia lah. Ini barang kemegahan, barang kemewahan, barang kekuasaan. Tapi dia ingat lagi pesanan pada sahabat. Oleh kerana itulah kualiti pada sahabat inilah tuan-tuan merebak pada generasi berikutnya tabiin tabi' tabi'in tabi salaf pada salafus saleh para ulama para pejuang agama sampailah tuan-tuan Allah jadikan takdir Allah Islam sapa merentasi benua merentasi lautan lautan pasifik lautan hindi sampailah di tempat kita di Asia Tenggara dan bukan sapa tu bukan sapa nun no? kau tuan, tuan tengok peta dunia kan Daripada Arab Saudi ni dia pergi ke India. Dia pergi ke Sri Lanka. Dia pergi ke Bangladesh. Dia pergi ke Myanmar. Dia pergi ke utara Indonesia. Iaitulah Aceh. Dia sampai ke Kedah. Dia sampai ke Perak. Dia sampai ke Melaka. Dia sampai ke Johor. Dia sampai ke Singapura. Bukan habis itu tetapi menggembak sampai ke Sarawak menggembak sampai ke Borneo menggembak sampai ke Brunei menggembak sampai ke Sulu Sulu ni antara Sabah dan Filipina menggembak sampai ke Mindanao menggembak sampai ke China bagaimana orang-orang yang ikhlas menyebarkan agama Allah berterusan zaman berzaman sampai Allah beri kemuliaan pada kita Islam sampai pada kita Maka tuan-tuan, itulah gambaran bagaimana Allah telah menjadikan kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan risalah Islam dengan tidak menerima tawaran-tawaran tadi Iaitulah, nak jadi orang paling kaya ke tidak ataupun nak jadi raja ataupun nak jadi nak dapatkan isteri yang paling cantik baginda tolak kesemuanya hanya kerana baginda bawa Islam dengan niat yang ikhlas nak bawa orang kepada kembali kepada Allah. Jadi sekarang ini sahaja pertemuan kita. Yang baik datang daripada Allah, yang lemah datang daripada diri saya sendiri. Insya-Allah pertemuan yang akan datang kita akan sambung tajuk pemulawan ekonomi. Oleh kerana rundingan tadi tidak berjaya, orang-orang Mekah fikir cara lain. Fikir dengan cara nak menekan semua anak beranak Rasulullah dan juga orang Islam Mula nak tolong sangat Muhammad Tegak ini kami Kurung kamu sungguh-sungguh Biar kamu semua mati ke lah. Jadi putus makatan kita akan bincang InsyaAllah Bila taufiq hidayah Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh